belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali ada belajar bahasa Bali angka. Nih. Bese. Pegang gong. Nih. Dua. Pegang. Nih. Telu. Krasin. Nih. Papat. Pegang. Nih. Lima. Boleh pulang. Bawa pulang. Nih. Enam. Nih. Pitu. Nih. Kutus. Nih. Sia. Nih. Dasa. Nih. Solas. Nih. Roras. Nih. Telulas. Nih. 14. Ntar lu belum. Nih. 15. Berapa? 15. Ya. Nih. 16. Ya, pegang. Nih. 17. Ya, pegang. Nih. Pala putel. Ya, yang ini. Kamu sama nih. Nih. Siang olas. Siang olas. Ya. Nih. Duang dasel. Duang dasel. Bagus. Makasih, ini anak baik nih. Nih. Duang dasel. Bukan. Selikor. Ya, bagus. Yang ini. Dua likur. Dua likur. Krasin. Dua likur. Ya. Yang ini. Telung likur. Telu likur. Telu likur. Ya. Yang ini. Empat likur. Ya. Yang ini. Selai. Bagus. Yang ini. Duang dasar likur. Mantap. Enam likur. Enam likur. Pegang. Nih. Pitu likur. Bagus. Nih. Ulu likur. Bagus. Nih. Sia. Sia likur. Sia likur. Nih. Telung dasar. Bagus. Nih. Telung dasar besar. Oke. Yang ini? Telung dasar dua. Ambil. Yang ini? Telung dasar telu. Oke. Yang ini? Telung dasar papat. Oke. Yang ini? Telung dasar lima. Bukan. Limo. Petau. Oh, petang dasar. Bukan. Sasur. Iya, besasur. Yang ini? Telung dasar enam. Telung dasar enam. Ya. Telung dasar pitu. Telung dasar pitu. Yang ini? Telung dasar kutus. Ya. Yang ini? Telung dasar sio. Bagus. Yang ini? Petang dasar. Bagus. Yang ini? Petang dasar besek. Ulang. Petang dasar besek. Ya. Yang ini? Petang dasar dua. Ya. Ini? Petang dasar telu. Petang, bukan petang. Petang dasar telu. Ya. Yang ini? Petang dasar papat. Ya. Petang dasar papat. Yang ini? Setiman. Ya. Krasin. Setiman. 45 bahasa Inggrisnya. Kok bahasa Inggrisnya? Bali. Bahasa Balinya? Setiman. Ya. Ini? Petang dasar? Petang dasar 6. Nih? Petang dasar pitu. Ya. Nih? Petang dasar 8. Kutus. Ulang. Petang dasar kutus. Ulang. Petang dasar kutus. Ya. Lah. Yang ini? Petang dasar sio. Ya. Yang ini lagi satu? Sekat. Krasin? Sekat. Berapa? Sekat. Berapa? Sekat. Oke, pegang. 50 bahasa Balinya? Sekat. Jangan teriak-teriak. Itu baru halo? Itu baru 1 sampai 50 ya. Sama kayak bahasa Inggris kemarin tuh 1 sampai 50. Nanti belajar bahasa Bali di atas 50 lagi ya. Oke? 100. Ya, makasih ya. Sampai jumpa hari. Belum. Sampai jumpa hari Selasa. Oh iya, sampai jumpa hari Selasa. Dadah. Terima kasih. Terima kasih.